ada. Tak ada. Saya yang kami yang amat mengalu-ngalukan. Anak buah saya sebenarnya selama ni amat terdedah kepada fitnah. Ya. Saya tegas menyatakan bahawa kes-kes kematian dalam lokap ini banyak berpunca daripada penyakit. Ya. Orang sakit. Contohnya dah tahap 4 ketagihan dadah ni. Tahap 4 dah ada HIV dah. Ya. Mati dalam lokap tetapi tomahan yang keluar anak buah saya yang pukul. So banyaklah. So dengan adanya CCTV ni saya berasa amat lega lah. Ya, amat lega. Saya dapat mengelakkan PDRM ini ditomahkan sebagai apa ni lah, pesalah lah dalam kes-kes begini. Yeah. Okay.